Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Tita Agong reaksi ahli parlimen. Tita Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 hari ini disifatkan syarat dengan peringatan dan nasihat untuk ahli-ahli parlimen. Tita berkenaan juga disifatkan mencerminkan harapan Sri Paduka Baginda yang mahu melihat kestabilan politik di negara ini demi memacu pertumbuhan ekonomi yang lebih baik selain peri pentingnya dalam meningkatkan soal perpaduan. Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail berkata Tita Yang di-Pertuan Agong secara tidak langsung memberi ingatan kepada semua ahli Dewan Rakyat supaya tidak mengganggu gugat pentadbiran kerajaan di bawah Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Penting bagi ahli parlimen memahami bahawa tempo untuk menentukan mandat itu ialah semasa pilihan raya. Tempo sekarang ialah untuk kita mengurus tadbir negara, maka tumpukan perhatian kepada rakyat dan bantu turunkan suhu politik dengan mengiktiraf kerajaan yang ada ketika ini, katanya ketika ditemui selepas istiadat itu. Timbalan Menteri di Dalam Negeri Datuk Sri Dr. Samsul Anwar Nasara berkata Sri Paduka Baginda dengan jelas menekankan kepentingan menjaga kebajikan rakyat dan kerajaan perlu memberikan keutamaan dalam semua aspek pembangunan negara demi kemakmuran negara. Secara pribadi, saya menjunjung kasih atas Tita Sri Paduka Baginda dan ia amat baik tentunya menjadi tanggung jawab saya sendiri sebagai wakil rakyat untuk menterjemahkannya dalam melaksanakan tugas dan tanggung jawab, katanya yang juga ahli Parlimen Lenggong.